ਕਿਤੇ ਪੈ masih untuk sepi eh tadi masih sepi eh oke dan lah tadi masih sepi ini sudah ini selesai kita ini melihat kemangsa seorang yang cedera dah boleh ya? Ha? Boleh ya? Boleh, boleh jatuh? Dah, dah, dah. Yang ke kepala dah relax. Kepala relax. Ah, macam dia. Okeylah. Kaki ni sakit pasal pegal. Okey. Kaki tadi kita. Oh, belak belak kanan. Belak kanan. Kaki kanan. Ibu kaki tu dekat. Oh, ibu kaki. Ya, ibu kaki. Okey. Kira. Mari relax, relax. Baik tu. Eh. Lok lok lok. Ni lok ke atas. Okey. Eh. Okey. Bahu dia sakit eh? Ha. Masuk ha? Pasin hari ini. Okey, boleh. Ya. Okeylah. Kenapa jangan mata ni, Jak? Ya. Tengok sahabu. Okey, okey. Okey, okey. Boleh waktu awal boleh dulu. Dah sampai tak. Boleh abang relax mata-mata kejap. Ha. Relax nafas macam biasa. Tangan tu boleh gerak tangan. Ha? Ha, relax mata. Ya Allah, bede. Ya Allah. Yo, yo. Yo. Angkat. Serong dia. Kaki kaki tak apa. Kaki dua tu pegang. Angkat dua. Angkat kaki. Okey, aku jaga masa sini. Ha. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, satu, dua, tiga. Okey. Boleh? Ya? Mata, weh. Mata, weh. Buka mata, weh. Buka mata. Napa je rasa, weh. Relax, weh. Habis selamat tadi. Boleh? Terima kasih, weh. Oh, dah lah. Go, go, go. Okey. Ya, saya nak buat mata, ya. Tak. Okey, dah, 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 dah. Boleh? Lagi dia. Okey, dah. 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 Okey
kaki kanan dia ada putih-putih masuk ke silo. Kaki ni. Bagi dia. Bang, nama apa? Okey, bagus. Belakang. Belakang, tinggi sana. Boleh? Okey, boleh. Boleh? Boleh. Bagus. Okey, turun. Kita kena sini, okey? Okey, eh? Tak pergi, eh? Salah. Turun, okey? Thank you.